Hello, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hari ini Cikgu Sheila nak buat tutorial mudah cara menghasilkan worksheet untuk dihantar kepada pelajar. Okey, yang ini topik form 4 lah, subjek perniagaan. Okey, yang mana bila ada required ni, pelajar akan wajib letak nama, letak kelas, nama sekolah dan nama guru yang mengajar lah. Yang ni cikgu boleh edit sebenarnya. Yang nak letak apa-apa pun boleh. Kemudian saya letakkan juga video. Okey. Ini memang video daripada video daripada channel saya sendiri. Kemudian kita cari gambar ataupun apa-apalah soalan yang cikgu nak letak. Yang ni saya sebabkan topik pemasaran. Saya nak minta pelajar jawab soalan tentang campuran pemasaran. Jadi saya cari gambar yang non copyright. Okey, letakkan. Kemudian diperlu jawablah berdasarkan video dan gambar, huraikan campuran pemasaran. Okey, yang ini apa yang bestnya, kita boleh tengok respon pelajar dan kita boleh semaklah jawapan pelajar macam mana. Okey, yang sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana kita nak bina menggunakan accounts MOE lah. Okey, cikgu pergi dekat tanda 9 ni, saya pun tak tahu apa namanya. Okey, pergi ke drive. Okey, tengok dekat tanda plus tu. Okey, kemudian cikgu pergi bawah dekat Google Form, from a template. Okey, jadi kita bila masuk dekat sini, terus bagi education ada exit ticket, assessment, worksheet dengan course evaluation. Okey, saya akan pilih worksheet. Okey, jadi cikgu akan dapat paparan macam ni. Okey, yang ini maknanya template kosong lah. Cikgu boleh letak apa-apa yang cikgu nak. Okey, contoh yang ini saya rasa macam tak cantik. Okey, pergi dekat customize theme. Okey, header dia saya nak tukar benda lain. Nak apa? Nak buat caption ke apa ke? Itu terpulang pada cikgu lah. Okey, yang penting ini tak penting. Yang penting content dia. Tapi saya ni macam OCD sikit. Hilang tak dah. Okay, actually ini channel art YouTube saya. Okay. Kemudian worksheet title. Okey, tajuk saya nak buat tentang bahagian fungsian pemasaran. Okey, kemudian yang ini cikgu tambahlah apa-apa. Saya letak campuran pemasaran. Okay, nak highlightkan tentang 4P. Okay, kemudian nama. Okay, dekat sini actually cikgu boleh pilih. Okay, nak letak paragraph ke, short answer ke. Okay, first tu untuk nama tu biarlah short answer je lah, bukan multiple choice ke apa ke. Okay, yang button bawah ni make sure cikgu enablekan dia lah. Maknanya required mesti jawab ini, boleh pergi ke soalan yang seterusnya. Okay, nama. Okay, email tak payah. Okay, suruh letak kelas. Okay, kemudian kalau ada apa-apa cikgu nak tambah lagi, cikgu tekan dekat tanda add question. Okey, saya tak nak multiple choice, saya nak lagi satu short answer yang mana pelajar kena jawab ke sekolah di mana. Nama sekolah.
Sebab kadang-kadang kita share soalan kita pada grup panitia daerah ke kebangsaan ke, jadi kita, sebabnya nanti jawapan pelajar tu akan sampai ke kita, orang yang membuat form ni. Okey, kalau cikgu nak share form yang sama daripada cikgu lain-lain, soalan yang sama, cikgu kena minta pelajar screenshot, sebab cikgu memang takkan ada automatic dalam cikgu punya folder lah. Itu salah satu kekurangan lah kot. Kalau cikgu buat sendiri, itu lagi bagus lah, sebab semuanya cikgu boleh access sendiri pelajar punya jawapan. Okey, nama sekolah required. Okey, seterusnya saya nak letak. Okey, saya nak tambah lagi satu. Saya nak bagi pelajar tengok video dulu. Okey, tengok video, kemudian barulah dia menjawab soalan. Okey, URL yang mana? Okey, cikgu pergilah dekat YouTube channel. Okey, yang ni YouTube channel saya juga. Okay, video saya juga. Okay, pergi dekat bahagian share. Cikgu copy. Okay, kemudian pergi balik kat worksheet tadi. Cikgu pastekan URL tersebut. Okay, minta dicari kejap. Okay, dah jumpa. Aktifkan dia, kemudian select. Okay, so yang ni tiba-tiba ada dekat sini. Question ni kita tak nak, kita boleh delete sahaja. Okay, video ni tentang apa? Buat explanation sikit. Fungsian pemasaran. Okay, bahagian fungsian pemasaran. So bila video tak ada apa-apalah, pelajar akan lihat, dia akan tengok dulu. Kemudian image title. Okey, dekat sini ada insert image kan. Okey, ada titik tiga ni, cikgu change. Lepas tu uploadlah gambar-gambar yang berkaitan. Okey, yang ini. Okey, apa soalan saya tadi ya? Campur pula. Campuran pemasaran. Okey, daripada gambar ni apa yang kita nak pelajar tengok? Okey, kita ini yang ni terpulang kreativiti cikgu lah. Soalan apa untuk saya perbezaan? Saya akan letaklah campuran pemasaran 4P. Mana dia kena terangkan tentang price, please, product dan price, please, product dan promotion. Okey, kalau pelajar saya dia tahulah. Okey, kalau nampak benda ni, dia tahulah apa benda yang dia kena terangkan tentang gambar di bawah. So question about this topic, kita suruh dia buat dalam bentuk paragraph. Sebab yang ni soalan short essay. Okay, question about this topic. Okay, berdasarkan video dan gambar di atas, huraikan campuran pemasaran bagi produk tersebut. 8 markah. Cantik. 8 markah. Okey, jadi yang ini pun required. Okey, sebab ini bahagian kertas 2. Okey, jadi cikgu pergi ke atas ni, nampak gambar mata ni.
untuk preview. Okey, maknanya kita akan dapat macam ni lah. Ada gambar ni, kemudian tajuk, soalan dia. Okey, kemudian pelajar kena tengok video tadi. Okey, kemudian soalan campuran pemasaran 4B. Gambar, dasarkan video dan gambar di atas berdasarkan campuran pemasaran bagi produk tersebut. 8 markah. Okey, yang ini macam tak betul kan, patutnya huruf besar. Kita pergi kat tanda pen ni. Okey, kita edit. No problem. Okey, kalau rasa dah tak ada apa-apa, dah okey, cikgu boleh dekat monitor dah apa. Okey, boleh send. Okey, tengok. Okey, shorten URL. Okey, copy. Ha, kemudian cikgu boleh lapiskan link tersebut dan beri kepada anak murid. Okey, kadang-kadang ada soalan tanya, okey, anak murid dia tak gunakan akaun MOE, so dia tak boleh nak masuk. Jadi cikgu yang restrict to users in Ministry of Education ni, cikgu enablekan dia. Maknanya semua orang boleh, dah jadi open lah. Boleh jawab soalan, tapi masih jawapan ataupun respon pelajar, hanya cikgu yang create soalan ni sahaja yang boleh tengok. Sini question, sini responses. Sekarang zero responses lah sebab tak ada pelajar lagi yang menjawab. Jadi semudah itu. Semoga perkongsian saya pada pagi ini bermanfaat dan cikgu boleh menghasilkan worksheet untuk diberikan kepada pelajar. Okey, sehingga berjumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum.